Okay. Oh, it's me. Okay. Alright. Yeah, okay. Okay. Alright. Kita tak tunggu tangga. Okay. Kita nak escalator. Escalator. Jom. Tak boleh lah. Boleh. Aku garang tak? Kenapa dengan speaker? Okay, itu speaker dia. Anyway, aku tak garang. Aku. Nasi. Sebenarnya siapa dulu jatuh cinta sebab tengok video-video korang. Macam aku aja banyak rakam wawa. Kenapa orang rakam saya dulu? Sebab I want to keep the memories of being around you. Sebab saya rasa awak adalah seorang human being yang sangat special di dunia ni. Dan saya berharaplah kan, If one day we get married, then saya suka Akwa tapi saya tak ada macam nak make a move sebab dulu kita orang bekerja. Akwa record saya just sebab dia nak keep it as a memory. So I reciprocate the same energy. That's it. Betul, keep it as a memory supaya kalau one day we get married tak habis lagi. Siapa paling sweet antara Kak Wawa dengan Abang Akwa? Okay, kita twist sikit the question. Siapa paling masin? Hah? Awak nak twist? Tak. Okay. Bila masa paling sweet awak pernah ingat masa saya, bila masa paling sweet saya ingat masa awak? Saya rasa benda paling sweet yang aku pernah buat adalah ada satu masa saya nangis. Lepas kita dah tunang, saya nangis. Satu hari tu saya macam, I was having a bad day. Akwa tiba-tiba keluarkan ukulele. Tiba-tiba ada ukulele dekat bonnet dia. Tiba-tiba dia main lagu and dia propose Wawa tu. Okay, teruskan. Lagu sudi. Itu semua sweet lah bagi saya. Dia beli cincin. Dan dia bagi tahu cincin tu tak mahal. So saya, I was so happy about it. Cincin tak mahal. Tak cukup masa. Sempat. Saya ni sempat. Moment sweet. Okay, moment sweet apa aku? Sambung. Saya nak dengar juga. Okay. Bagi aku lah moment yang paling sweet lah. Macam bila aku tengok balik kan. Aku bilang aku feel lah. Aku macam sebab sikit. Sebab sweet. Sweet sangat. Adalah. Sewaktu ketika kita berkenalan sewaktu PKP tu, awak akan macam randomly hantar saya food yang bagi saya rasa sangat macam wow, she cares. Walaupun kakak saya yang masak, tapi shout out to Kak Ika sebab sudah masakkan. Tak, kenapa awak hantar air ke? Ayolah, tu si order je, pun pandai je pun. Tak, masih sweet. Kawet lapar kat rumah tu. Okay. Ha, okay. Alright. Okay. Kita try. Bila saya DM awak? Udah. Bila tarikh saya DM awak? 9 Januari 2020. Okay, bila awak confess kat saya? 3 Januari 2021. Bila kita tunang? 6 11 2022. So aku at New Zealand this morning. Kalau jumpa Kak Wawa dah sebut dah tadi. I'm sorry, I just got back from New Zealand. Nice. That's why Wawa got this camembert punya polo. Kita lap sikit. Apa NZAC tu stands for what? New Zealand. Tak. Yeah. Janganlah gula-gula dengan saya. NZAC tu apa? Kena makan kan? Ya, NZAC curry house. Tak perlulah expose. I just got back.